Assalamualaikum. Mata dila dila ni binari pahai katakan deh. Ni unata mata binari pahai mana unata kamarnya kiti. Ni wakai apai anda berdua bagaikan kiti dona. Mulai apai ni anda berpikir kali ini dale awal tu nak kia. Ni unata api pelajar ini ada proses level sekat pun di situ ni ada bantuan. Ibu nanti obat mana hari le orang masa yang keti, mea masa yang kali itu le, sen di situ ke proses obat mana itu ni. Api balik obat mana ni, di sisi biji mana obat mana me di situ ni. Aduh, pad, prosesnya, jarak tam, jenis, gelawa, eva ke dini, ala guna, hilang ke, kabitieng, awding, eva, jenis ni, jenis mana tu, obat tu mana, awal tu nak kita, istilah lagi tu jenis mana, utkal jenis ni, sampuh tu proses, jenis ni lagi. Eva ni ada, api tu, awas ye tu, api tu, obat tu mana, parah bulu tu, mai, mereka bar gar. Eva ni ada, obat tu mana, bar gar tu, kalau itu tip bar na, share jenis proses, mereka jenis ni mana. Eva ke saudara, tay marilah, ini golodaya, ini alunan oral, berukuraya, al malam kalau anda itu tu, utara mawar keliru tu, nerei perancis, alpitis ini, nasar ni kotoran beri, ayu alun beri, mulai perancis ni, maklulodai perancis ni, over DCC, makl sadi claim, umur lori ko golodai perancis ni, korang tu, orang bunuh ikhlas. Unway kini boleh antara tu tirul paling important itu semua. Antara wayil, awal itu dia paling ni leh orang, alur awal anda, nama illah orang purto itu itu. Enam tahun awal orang pergi leh, udah tu solo pernah kerjau tu mana itu semua. Nici maha, dia kerjau anda leh, ur mata itu kerjau itu perlu. Anu kat mana tahu perasaan tim anu kat mana, api pada tu, api betul tu biar kaum hari, tawa kiro, itu tu nama kita para magi kari, ini kan. Tak bahagian ni. Budiman mereka, mereka tu lah. Ia parah, ini adalah kalender dua ni kelihatan. Makai kini semua. Ia bagi sekolah ini sambung ni. Orang garu paru sendiri, orang budiman, ikut ini dan nama, ini dan apa kira. Ini tu mama kami tu, kami tu kan beluan ni. Di kalau piti belua, putra belua, anak budiman belua, budiman lagi. Same. Berasa kalau ni, itu na tiga dua dan ini. Jika api tu budiman mepalat ni, poli mandi ni dia awal. Api itu tu budiman. मैं पापुतल दिस्ती के तो पाली मंत्री करूं। इन्हें ना अपने बदमाश जाति बाजी ने, आगम बाजी ने, जुलंदारी सरकला, जनता बल, जनता वट सेवा की दिए थे मैं उपदमाम मेरे बड़े कटों तो करते कि आपने उधर उधर ना इन दिशा उपदमा दाये तिलमा कर रहा इलेन का बाली हो गया चंदिया का हो अपने पुतल दिस्ती के �